Apakah pandangan tuan dalam isu memanah memerlukan sanad? Pertama sekali tuan, kita tengok dulu hukum memanah tu dulu. Hukum memanah tu adalah sunnah. Jadi sama ada tuan pengamal teknik recurve ataupun compound ataupun apa juga teknik, tak kira lah Hungary, Jepun, insya-Allah dia telah termasuk dalam kategori sunnah. Jadi kenapa pula timbul soal sanad? Kerana dalam gerak kerja agama ni, kita sebagai manusia terkadang kita berfikir tentang sesuatu perkara itu dengan logik akal kita. Jadi bimbang-bimbang dalam setiap kerja buat kita, dalam hidup dan penghidupan kita, kita melakukan satu hal yang tanpa kita sedar terkeluar daripada batas-batas yang selayaknya. Itu yang pertama. Dan setidak-tidaknya, kenapa apabila kita bercakap tentang sanad ni, dan sanad ni kalau dalam sudut pandang agama ni, sanad itu adalah sebahagian daripada agama. Apabila tidak ada sanad, manusia akan bebas mengatakan apa yang mereka mahu. Jadi kalau dalam konsep memanah pula, dia tidak seperti fiqh, dia tidak seperti bab-bab tauhid, dia tidak seperti itu. Cuma apa yang akan kita dapati seandainya kita mengambil keilmuan bersanad, segala isi dan penerangan yang terdapat dalam memanah itu sendiri jelas kita terima berdasarkan catatan-catatan ulama dan disyarahkan ataupun diajarkan oleh guru-guru yang mengikuti akan ulama-ulama tersebut. Dia juga melibatkan satu bab keafdalan. Kalau misalnya nak memanah, alhamdulillah. Tetapi ada orang tu yang berminat untuk mengambil apakah sebenarnya kaedah yang dibawa oleh para ulama terdahulu dalam bab panahan. Jadi mereka ingin menjadikan ulama-ulama yang terdahulu itu sebagai contoh. Maka untuk mendapatkan hal tersebut, pastilah kena mengikut disiplin-disiplin yang telah ditinggalkan oleh mereka-mereka itu. Maka di situ lahirlah sanad. Pertanyaannya adalah tentang memerlukan sanad ataupun tidak. Kalau misalnya kita sekadar memanah untuk menghidupkan sunnah, saya rasa itu bukanlah satu hal yang penting. Tapi dengan kadar tidak meremehkan sanad. Kalau misalnya kawan-kawan nak memanah untuk mengimarahkan sunnah Rasul, alhamdulillah, silakan. Tetapi jika kawan-kawan ingin mempelajari hal-hal yang telah dibawa oleh ulama-ulama terdahulu berkaitan tentang panahan, afdalnya mengambil keilmuan yang bersanad. Kerana secara jelasnya, apabila kita lihat pada sekarang ni, jangan kata bab panahan, bab-bab yang tidak termasuk dalam panahan sekalipun, apabila mereka itu hanya mengambil sebatas kulitnya sahaja atau mengambil istilah dan mereka menzahirkan sudut pandang mereka tentang perkara-perkara yang mereka tahu itu, kita akan dapati beberapa kekeliruan. Terjadi beberapa ketirisan ataupun hal yang mereka utarakan mengikut pandangan mereka itu tidak bersepakai dengan hal yang sebenar. Jadi tujuan kita mengambil keilmuan sanad ni adalah untuk kita faham setidak-tidaknya apakah tujuan yang dikatakan ar-ramyu afdalul ma afsar rasulu bihi. Memanah itu adalah sunnah Rasul yang utama. Sebagai contoh tuan, tadi yang bertanya tadi tuan Syafwan Mazlan, apabila kita berkata tentang teknik panahan Muslim, bagi mereka-mereka yang tidak terjun secara langsung untuk mengambil keilmuan tersebut, kebanyakan daripada mereka berfikiran bahawa ilmu ini dipelajari khas untuk peperangan. Walhal kalau misalnya kita membaca kitab-kitab panahan, pada mukadimah prakata penulis itu mereka akan memuji Allah, berselawat atas Nabi. Kemudian diteruskan dengan fadilat-fadilat yang akan seseorang dapat dalam memanah, fadilat-fadilat hadis, disebut juga hadis-hadis dalam kitab tersebut. Kemudian mereka terus terjun kepada teknik. Setelah itu mereka akan bicarakan pula
apakah kebaikan yang akan kita dapat dari segi aspek kesihatan. Mereka kaitkan juga tentang apa yang manfaat kita dapat dalam hubungan kita sesama manusia. Jadi, bagi orang yang belajar teknik panahan Islam ni, dia sama saja seperti kita orang Melayu yang belajar silat. Bila kita tengok orang belajar silat, saya percaya tidak akan ada orang yang mengatakan bahawa mereka ni belajar silat untuk perang. Walaupun kita tahu hakikatnya ilmu silat itu adalah ilmu pertahanan diri yang pernah dipakai oleh datuk nenek moyang kita dalam mempertahankan agama kita, bangsa kita, negara kita. Jadi itulah contohnya apabila seseorang itu tidak terjun langsung kepada hal tersebut, mereka akan timbul banyak sangkaan. Apabila mereka tengok teknik panahan Muslim, oh ini mesti buat perang ni. Apatah lagi jika yang dipamerkan dalam teknik panahan Muslim itu sedikit sebanyak agak bertolak belakang dengan sistem sukan, sport. Walhal yang diamalkan oleh teknik panahan Muslim itu juga termasuk dalam sport. Sport yang macam mana? Contoh dalam teknik panahan Muslim kita ada format mudarabah, kita ada format muhattah. Itu teknik pertandingan dalam panahan Muslim. Jadi kita memanah dengan gaya yang tersebut. Tetapi apabila mereka tidak memahami hal tersebut, mereka fikir ini bukan cara tournament. Tournament sekarang maksudnya. Padahal belakang tu memang di sejarahnya memang dari zaman dulu pun ada tournament. Itu menimbulkan banyak sangkaan-sangkaan tuan. Banyak sangkaan-sangkaan yang tidak tepat dan boleh menimbulkan fitnah. Contoh antara contoh lain. Misalnya tuan ke sarang Langkuit, kami bermula belajar memanah dengan LBS yang semampu kami. Macam saya secara peribadi, saya memanah dengan menggunakan 35 LBS dulu. Hanya 35 LBS. Kemudian saya naik ke 40, 45, 50 sampai 50. Saya naik 55 tuan. Sehinggalah akhirnya saya mula pakai busur 60 lebih. Itu dah tak ada ikut urutan lah. Saya terus naik 63, 70 lebih, sampaikan yang terakhir itu saya pakai 102, 104 LBS lah. Jadi lama kelamaan budaya mula memanah di Langkuit yang bermula daripada 30 LBS itu telah berubah. Mereka masuk dan mereka bermula daripada 40 hingga 45 LBS. Bukan kita katakan itu adalah entry level untuk Langkuit, tidak. Kita katakanlah 40. Jadi persoalannya, kenapakah mereka mampu menarik 40? Bagi yang belajar, mereka faham mereka mampu tarik 40 LBS kerana teknik yang dipakai itu betul, sehingga membantu mereka dalam menarik busur yang disangkakan berat. Walhal kategori pembahagian busur di Langkuit, 40 LBS ke bawah termasuk busur ringan, 41 sehingga 69 termasuk busur sederhana, 70 LBS ke atas baru kita kategorikan ke dalam kategori busur berat. Ini dalam komuniti Langkuit. Tetapi apabila mereka tidak faham akan hal tersebut, sebut je 45, bahkan ada yang kata ini puak-puak perang ni. Ini puak-puak perang, dia kata macam itu. Tetapi percayalah, saya katakan, untuk seorang lelaki, bagi saya belajar daripada Habib Nizam, penetapan LBS memang 40 ke bawah, LBS ringan, 41 hingga 69 LBS sederhana, 70 ke atas LBS berat. Kalau ditanya pada saya secara peribadi, bagi mereka-mereka yang mempelajari teknik asas panahan Muslim, untuk menarik 40 LBS 45 bagi seorang lelaki, 50 hingga 55, insya-Allah tidak ada masalah. Bahkan ada di kalangan jemaah-jemaah kami yang isteri mereka juga turut memanah, memakai LBS 45 sehingga 55, bahkan ada 60. Jadi hal ini tidak akan diketahui secara direct bagi orang yang tidak belajar. Mereka akan katakan, wah 45 berat. Sebenarnya kalau ikut kudrat manusia itu insya-Allah boleh. Malangnya apabila mereka tak belajar, apa yang mereka kata, 45 ni untuk perang. Tidak begitu tuan. Sisi lain pula, apabila kita belajar mula memanah,
waktu saya mula manah dulu, saya tidak diajar langsung untuk pegang busur dan untuk kena kuning. Diajar tentang adab-adabnya, filosofinya, prinsip-prinsipnya dalam nak menjalankan sukan sunnah ini. Jadi artinya isi-isi tersebut kita dapat direct daripada guru-guru yang mana mereka mengambil keilmuan daripada guru-guru yang sebelumnya dan kita amalkan pada diri. Apa yang akan terjadi jika misalnya kita bicara soal adab, tetapi adab yang kita katakan itu tidak bertepatan, tidak bersepakai dengan apa yang dikatakan oleh ulama. Yang kita maklum bahawa al-ulama warisatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris Nabi. Contoh tuan, kita kasih contoh beginilah. Setiap yang baik belum tentu benar. Tetapi insya-Allah yang benar itu pasti baik. Kita tengok bagaimana pejuang-pejuang kita ambil yang zaman moden sekarang, Angkatan Tentera Malaysia. Baik tak? Baik. Benar tak? Benar. Kenapa? Kerana mereka menjadikan Yang di-Pertuan Agong sebagai ketua agama Islam, sebagai pimpinan. Mereka terikat dengan peraturan-peraturan yang selaras dengan agama. Tapi apabila kita tengok komunis, kalau misalnya kita lihat perbarisan mereka tu bagus ataupun puak-puak Nazi bagus, tapi adakah benar? Jadi baik belum tentu benar. Dia kena benar dulu baru jadi baik. Jadi seandainya kita tidak mendapat inti yang tepat tentang sesuatu yang benar itu, segala yang pada pandangan kita baik, kita akan anggap benar. Sedangkan belum tentu sah. Dia kena baik, benar dulu baru jadi baik. Jadi kita akan main sangka-sangka berkenaan tentang adab memanah sebagai contoh. Bila menyentuh tentang adab manah, salah satu poin dalam adab manah ni adalah di saat sahabat kita sedang melakukan panahan, kita dilarang merenung dengan tajam. Merenung dengan tajam. Pasti orang tak berapa faham kenapa tidak boleh merenung dengan tajam. Sebab kita ada istilah, dalam Islam ni ada istilah penyakit ain. Penyakit ain tu Jadi dilarang merenung dengan tajam, dilarang memperolok-olok, membuat satu provokasi dengan apa yang boleh mengganggu konsentrate kawan kita tadi. Sehingga kan hal ini begitu ditekankan, dan kita kalau kita baca kitab Gunyatul Ramyi karangan Imam Taibuga, beliau mengatakan jika ada pemanah yang berkelakuan sedemikian, hendaklah dia dikeluarkan dari tempat memanah kerana perbuatannya itu boleh membahayakan dirinya dan juga pemanah-pemanah lain. Okey. Jadi kita bercakap tentang provok. Tetapi ada juga pemanah-pemanah kita yang melakukan hal tersebut, memprovok kawan-kawan yang sedang memanah dengan kadar berlebihan. Maka apabila ditegur, mereka mengeluarkan satu hujah. Hujahnya berbunyi begini. Di Mongolia, mereka yang sedang memanah diprovok oleh orang-orang di sekeliling mereka dengan alasan untuk membantu menguatkan mental torture, menguatkan akal fikiran dalam menerima tekanan daripada luar. Itu yang mereka kata. Jadi sekarang kita ada dua hujah. Hujah yang pertama, dalam bab ilmu panahan Islam dilarang melakukan provok. Hujah yang kita dapat daripada bangsa luar, mereka memprovok untuk menambah penguatan mental. Sekarang mana satu yang kita nak pilih tuan? Kalau saya katakan saya tidak berminat untuk mengambil contoh dari satu bangsa yang pernah membunuh hampir 2 juta orang Islam dalam peristiwa runtuhnya kerajaan Abbasiyah, iaitu pasukan Mongol yang membunuh pasukan Islam. Itu prinsip yang saya ambil. Apatah lagi jika belajar dalam disiplin panahan Islam, dia jelas tertulis benda-benda, hal-hal yang dilarang. Jadi kita, seperti kita sebut tadi, ada dua pendapat. Sekarang kalau orang tu tidak belajar, secara logik akalnya, tahsinul aklinya, tamrin aklinya, dia akan mengatakan, baguslah ni.
Sebab kita boleh lawan mental torture. Betul tak? Tapi kalau dia belajar teknik pandang Islam, dia akan tahu satu info bahawa hal itu dilarang. Jadi ini adalah salah satu kelebihan di saat kita mengambil ilmu bersanad. Setiap isi, setiap huraian, setiap topik, setiap hal diberitahu secara terperinci. Walaupun contoh misalnya bab qabdah, genggaman, pun secara terperinci. Kita pegang busuk. Ini dipanggil mikbad. Al-mikbadu. Mikbadu. Handle. Tempat menggenggam ni dipanggil qadabah. Qadabah. Dan apabila kita menggenggam, rukunnya dipanggil qabdah. Maka mereka akan mula menggenggam. Dan menggenggam tu maka bermulalah rukun yang pertama. Arkanuhu hamsatun. Rukun itu ada 5. Al-qabdah awwaluha. Pertama itu menggenggam. Kemudian dari segi genggaman pula, dia akan terangkan jari mana yang harus dikeraskan. Setiap imam itu mempunyai karakter masing-masing. Contoh, Imam Tahir Al-Balkhi. Yang dikeraskan adalah keseluruhan ketiga-tiga jari. Dan bagaimanakah cara meletakkan al-matan? Maka diterangkanlah, beginilah kaedah Imam Abu Hashim, Imam Isa, Imam Tahir. Ada berbagai-bagai kaedah. Ini menunjukkan baru kali pertama kita melangkah ke rukun pertama, Al-Qabdah Awwaluha, sudah penerangannya begitu detail. Dan ilmu itu, cara genggaman itu dapat daripada mana? Dapat daripada mereka-mereka yang mempelajari teknik pandang Islam. Secara tak langsung, itulah keilmuan yang berada dalam sanad. Hingga timbullah pula satu topik yang dikatakan, adakah Rasulullah pernah mengajar para sahabat itu memanah? Teknik yang khususiah daripada Rasulullah secara khawas ataupun khawasul khawas, secara khusus maksudnya, diajar kepada Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, Salamah bin Aqwa, Abu Talhah bin Al-Ansari. Adakah wujud seperti itu? Jawapannya tidak ada. Tidak ada dalam catatan bahawa Rasulullah mengajar Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas memanah. Jadi situasi pada zaman itu adalah mereka-mereka ini sami'na wa ata'na. Kami dengar, kami patuh. Di saat Rasulullah mengatakan alimu auladakum as-sibahata war-rimayah. Ajarlah anak kalian berenang dan memanah. Maka mereka hanya menurut langsung. Sami'na wa ata'na. Mereka terus memanah. Jadi pada ketika itu tidak ada perbahasan tentang teknik. Mereka hanya manah terus. Walaupun ada kitab catatan pada zamannya ada, tapi waktu itu perbahasan tentang teknik sangat sedikit. Jadi kita belum mendapat satu jawapan lagi secara mutlak, adakah Rasulullah mengajar para sahabat manah. Jika kita berharap satu periwayatan hadis ataupun kitab setidaknya sebagai bukti bahawa Rasulullah ni pernah mengajar sahabat pernah manah, saya rasa tak akan jumpa. Tetapi apabila kita faham tentang gerakan agama, Rasulullah ni, kawan-kawan sekalian, adalah satu manusia agung yang Allah jadikan dia maksum daripada dosa besar ataupun dosa kecil, yang membawa manusia keluar daripada syirik menuju kepada tauhid Allah. Hebatnya Rasulullah itu, setiap gerak-gerinya boleh dijadikan contoh yang akan dinisbahkan sebagai ibadah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada cara tidurnya, cara bercakapnya, cara makannya, cara minumnya, cara berpakaiannya, bahkan cara marahnya. Dan hebatnya baginda, diamnya juga menjadi hukum. Di saat Sayyidina Khalid Al-Walid bersama baginda di satu tempat, dihidangkanlah daging dhab. Jadi lembutnya Rasulullah waktu itu menolak untuk makan daging dhab. Baginda memberitahu, di tempat saya tidak ada dhab. Maka Rasulullah tidak makan daging dhab. Tetapi Khalid Al-Walid makan daging tersebut.
makan di sebelah baginda. Persoalannya sekarang, adakah Rasulullah akan membiarkan sesuatu perkara yang haram terjadi di depan matanya, apatah lagi hal itu dilakukan oleh sahabatnya? Tidak. Jadi di saat Khalid Al-Walid makan daging dhab itu dan Rasulullah berdiam, itu menjadi dalil bahawa daging dhab boleh dimakan. Apatah lagi, dhab ini bukanlah seperti kehidupannya seperti biawak. Dia bahkan makan tumbuh-tumbuhan, bukan seperti biawak yang makan bangkai. Secara tak langsung hukum itu dipakai sehingga menjadi pandangan dalam mazhab-mazhab fiqh, sama ada Syafi'i, Hambali, Maliki maupun Hanafi. Tetapi kalau kita nak jumpa bahawa Rasulullah mengatakan boleh makan daging dhab, susah. Bukankah dengan perbuatan baginda diam itu saja sudah memberikan satu keilmuan, satu hukum dalam agama? Jadi, seandainya kita seolah-olah ingin mencari bukti bagaimanakah Rasulullah mengajar panahan, kita secara tak langsung sebenarnya menghadkan diri kita, membatasi diri kita dalam satu sudut pandang agama. Kerana Rasulullah mentarbiah dengan berbagai-bagai kaedah. Baginda mentarbiah Khalid Al-Walid kerana baginda faham seorang panglima perang tidak mungkin sewaktu perang tu nak duduk order kambing golek satu. Kan? Dia berbeza dengan Sayyidina Osman bin Affan, berbeza dengan Salman Al-Farisi, berbeza dengan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi waktu perang ni dia kena survive untuk memastikan bekalan makanan cukup, untuk kalorinya, untuk tenaganya cukup. Maka apa benda yang boleh dimakan selagi tidak melanggar syarak, selagi tidak menempuh kadar darurat, boleh dimakan. Maka Khalid Al-Walid makan dhab. Beza pula bagaimana mereka-mereka yang tidak ikut berperang. Itu kaedah baginda mentarbiah. Jadi kalau kita membatasi, memanah itu sebatas gerakan zahir semata-mata, maka kita telah mempersempit sesuatu hal yang luas. Kata Habib Qari, perluaskanlah sesuatu hal yang luas dan persempitkanlah sesuatu hal yang memang sempit. Jadi jangan pula kita memperluas sesuatu hal yang sudah sempit. Contohnya, apa sesuatu hal yang sudah sempit? Hukum-hukum fiqah. Dikatakan kita dilarang tegas, diharamkan kita minum arak, makan daging khinzir sebagai contoh. Jadi telah mutlak haramnya. Jadi kita jangan bertindak nak memperluas hukum tersebut sehingga seolah-olah kita bertindak menghalalkannya. Jadi itu dalam pandangan fiqh. Yang telah luas kita boleh luaskan, yang sempit kita sempitkan, tetapi jangan kita luaskan yang telah sedia sempit. Baik, kita bercakap pula dalam panahan. Kalau misalnya dalam dunia panahan, kita sebatas memikirkan bahawa panahan itu adalah satu perbuatan zahiriah, memegang musuh, menarik dan melepaskannya, secara tak langsung kita mempersempit akan hal tersebut. Kerana apa? Kerana hukum memanah disertakan juga dalam hadis yang kita tak akan dapat nilai dengan logik akal kita. Contoh misalnya dia kata, man ittakhaza kausan fi baitihi nafallahu anul faqra 40 sana. Man ittakhaza, barang siapa yang ada kausan, busur, fi baitihi, di rumahnya, nafallahu anul faqra 40 sana, maka Allah Ta'ala akan mengangkat kemiskinan di rumah tersebut selama 40 tahun. Jadi kalau hal tersebut kita nilaikan dengan perbuatan manah, menyimpan busur di rumah tak ada kena-mengena pun dengan aktiviti memanah. Tapi kita kena ambil faham, hal tersebut Rasulullah sebut dalam hadis. Jadi itu juga adalah satu tarbiyah. Satu isi, satu poin yang masih terkandung dalam aktiviti memanah itu sendiri. Menunjukkan apabila seseorang itu mengamalkan sunnah Rasulullah atas berkat syafaat Rasul, maka Allah Ta'ala akan angkat kemiskinan di rumah tersebut. Bukannya busur ni jadi tangkal. Bukannya kita pegang busur, kita letak dekat rumah, maka kemiskinan akan terangkat. Tidak. Dia lebih kepada syafaat Nabi yang menaungi kita, maka nafallahu anul faqra. Allah Ta'ala akan angkat kemiskinan di rumah tersebut. Itu tidak ada berkaitan dengan cara melepaskan, cara bidik. Hanya memegang busur saja kan. Jadi itulah yang saya katakan. Kalau misalnya kita berkata, adakah Rasulullah pernah mengajar sahabat memanah? Secara zahir,
Tidak ada. Tetapi saya percaya Rasulullah mentarbiah para sahabat tu dengan cara yang kita tidak terduga. Kita tidak terduga. Kan? Jadi sewaktu zaman Sayyidina Sa'ad itu, Rasulullah menyuruh para sahabat manah, mereka menerapkan adab seorang pemanah. Cara akhlaknya, mempamerkan akhlaknya pada orang, akhlak-akhlak Islam. Dan sehingga pergantian zaman mula dibahaskan dengan lebih terperinci. Mereka menulis teknik, menulis teknik segala macam, kan? Jadi apa yang perlu kita buat pula pada zaman sekarang? Sebagai seorang pemanah itu, kita perlu melihat ke belakang, tuan-tuan. Melihat ke belakang dengan kadar mencontohi apa yang Rasulullah telah lakukan pada zaman itu, apa yang telah para sahabat lakukan pada zaman itu. Untuk apa kita mencontohi? Untuk kita jadikan sikap mereka, akhlak mereka sebagai panduan diri kita dan kita pamerkan pada masyarakat. Untuk apa kita pamerkan pada masyarakat? Sebagai usaha agar perlakuan ini menjadi contoh pada generasi yang akan datang. Jadi ada dua bab yang perlu kita lihat. Kita kena lihat ke belakang, melihat golongan para rasul, para sahabat, para orang-orang soleh memanah, dan kita jadikan mereka sebagai contoh dan kita amalkan dalam kehidupan kita. Moga-moga tindakan kita itu akan ditiru oleh golongan yang di hadapan. Jadi, seandainya kita tidak mengamalkan hal-hal yang dianjurkan oleh para ulama, sebab mustahil bagi kita untuk mengikuti direct apa yang Rasulullah ajar. Sebab kita orang awam. Kita tak hafal sunnah sitah, kita tak hafal ratusan ribu hadis, kita tak mahir dalam bab usul fiqh. Jadi kalau misalnya kita tak ikut apa yang ulama-ulama anjurkan, maka akan timbul banyak masalah. Jadi jangan terperanjat. Kalau misalnya orang-orang yang di luar sana tak nak memanah, mungkin juga kerana sebab kita. Mungkin juga kerana sebab malaslah manah. Dia orang ni kata sunnah, tapi sesama dia orang bergaduh. Artinya kita ni tidak mempamerkan sesuatu yang dianjurkan dalam agama. Dan kita kena mengambil itu sebagai satu silap kita. Mungkin masyarakat tidak mau memanah kerana sikap pemanah itu sendiri yang tidak mempamerkan akhlak-akhlak yang baik. Jadi bagaimanakah kita dapat pamerkan satu hal yang moga dapat dijadikan contoh? Maka kembali kepada ikatan tali ulama. Maka di situ ada sanadnya. Moga dapat menjawab soalan Tuan Safwan tadi. Saya minta maaf agak atas kekurangan. Jadi moga dapat menjawablah soalan Tuan Safwan tadi. Terima kasih Tuan sebab bertanya. Alhamdulillah. Dan moga dapat sedikit sebanyak memberi satu kefahaman lah buat Tuan. Itu tentang pentingnya sanad ataupun tidak, insya-Allah.